WMD Store, pembekal guna kasut bandar terbesar di Kelantan. Kasut brand dari seluruh dunia, kualiti dipilih di Gude Arab, Kemboja. Modal selendang 9 ia aja. 100 pasir, dalam 1 guning. Kita tak jual sepasir-sepasir. Kita jual seguni-seguni. Kepada peniaga-peniaga rucik dan juga borong, tak kira Sabah, Sarawak, Malaysia, seluruh Indonesia, Thailand dan juga Kemboja, boleh terah cuba teh dengan kita. Sebab apa? Kerana apa? Kok dipaksa-paksa sih? Pertama, kualiti. Setiap guni ada kualiti tersendiri. Daripada grade A, B dan juga C. Aimi Nadia, lock nombor telefon RM1850. Gini deh, abang layari www.wmdstoreshoes.com. Cara rasanya menjadi bola lagi je banyak ni. Sekarang. Ni nak cerita pasal guni WMD Store. Kualiti jaminan guni kita terbaik weh. Hanya WMD Store ya. Ada gudai tapi saya di arang. Maknanya proses tu kita buat betul-betul di arang lagi. Kualiti kasut kita, hot grading kasut kita bermula di store kita di arang. Hanya kita ada store di arang untuk QC. Desk apa di Kelantan ni untuk diedarkan saja. Pekerja-pekerja di arang tu pengalaman melebihi 10 tahun ke 15 tahun baru layak bekerja di store kita. Hanya selected player dah. Selected player. Kita di Malaysia ni dah hampir 6 tahun dah. WMD Store bertapak di Kelantan dan melahirkan ramai dah jutawan-jutawan bandar dalam kasut. Gini bang, pada hok barulah. Kepada player-player hok baru nak main guning, minta tolong tanya khabar. Minta tolong tanya khabar orang-orang lama. Macam mana dengan kualiti guni WMD Store. Lagi satu, kalau kita nak direct pada kita, kita ada website kita www.wmdstoreshoes.com. Deh, abai pakat layari website kita. Terima kasih. Biasa-biasa, yo mari sobat, dengar pun masuk. Bagi ni meme jahat, bagi ada standard. Dia mari lagi, naik berzela, bagi meme jadi